Kenapa kamu sudah sungguh? Perasaan sayang kepada Saful, cemburu pada Azlim. Ke sebenarnya aku jatuh cinta dengan Saful? Eh, awak dia tu kawan kita kan? Ingat janji tu kita tak boleh bercinta dengan kawan baik kita sendiri. Zafar dengan Azlim tak cakap ke? Lusa ni dia orang nak berenang dah. Sanggup awak dengan Zafrul tak bagi tahu saya dan saya tahu pun dia pada orang lain. Oh, jadi sekarang awak nak salahkan saya lah. Ha? Sebabkan saya Sofia merajuk sampai dia tak nak datang majlis untuk dengan kita. Saya tak salahkan awak tau. Cuma saya dah cakap supaya bagi tahu dia yang kita nak bertunang. Tapi awak tak nak bagi tahu. Tolonglah berhenti memainkan perasaan saya. Dulu awak cakap saya buah hati awak tapi sekarang awak nak kahwin apa ni? Tapi saya rasa kecil hati sangat. Dia orang tu semua tak amat. Sanggup orang kian hati saya. Jadi betul lah awak ada hubungan dengan dia. Hubungan yang sangat ikhlas tanpa melibatkan langsung hal tentang harta ataupun pangkat. Sampailah dia wakil nanti saya.